What's up? This is your boy Syafwan, yo. Okay, so dah lama kan saya tak buat vlog. Yelah, pasal apa, gejala SPM. Petang tadi, pagi tadi, tengah hari tadi baru je habis SPM. So sekarang ni, saya nak cari kerja. Nampak tak? Cepat tak cepat cari kerja. Nak masya lah. Nak beli GoPro, tak nak lah. Kamera ni kan, kamera ni mana on kan, kita pakai GoPro. Tengok macam mana GoPro padu tak padu GoPro. Sebab saya dah tengok review semua, banyak ada orang dah pakai. Saya tengok memang padu gila GoPro. Tak boleh tengok, tak boleh tahan lah lama-lama. Sangat tengok GoPro ni. Aduh. So now nak cari kerja. Sekarang dekat BMC Mall. So tengoklah. Saya mungkin dekat sampai dalam time kerja tu. Tak rekod lah. Kan kena rembat kan dengan. Merembat dengan apa? Tak tahulah. Lepas tu, tu je kot. Nanti saya sambung balik. Yo, geng. Weh, menggeletak tu. Pergi cek kerja. Aduh. 2-3 kerja jugalah. Dah try isi orang. Kan? Kalau dapat, alhamdulillah. Depends on salary lah. Kalau salary tinggi, saya ambil lah. Yang mana salary tinggi, saya ambil. Tak kisahlah kerja apa. Janji, salary tinggi lah. And then, tengoklah nanti macam mana. Saya pun ada nak pergi tempat lain. Cek kerja tempat lain. So, jom nanti saya sambung balik ke tempat lain. Okay, geng. So, tengok isi borang. Sempat buat video tau. Isi borang. Ni dekat... Korang tahu kat belakang ni apa? Nah, korang tengok lah. Merayati lah belakang ni apa. So, ni dah termasuk tiga... apa? Tiga pekerjaan. So saya tak tahu lagi dapat yang mana. Janji gaji masuk, saya angkat terus lah. Terus banyak. Yes. Masuk. Okay, sekejap sebab time-lapse. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sink, I'm the master of my sea. Oh, writing my poems for the few that looked at me, took to me, shook to me, feeling me, singing my heartache from the pain, taking my message from the vein, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the pain. Curry puff jong, eh? Try again. Kak, tinggal apa tadi? Telur dengan Allah. Ayam sahaja. Telur dengan ayam. Bolehlah tengok. Ayam. Nak apa? Ada tiga je ayam. Haa, satu je. Dengan tiga, telur satu plate. Apa? Satu je. Oh, satu je. Haa. Tak makan banyak. Okey, satu setengah. Okey. Sekejap. Satu setengah. Okey, masih. Okey, jom. Kita try curry puff jong ni, apa rasa? Yo guys, what's up? So tadi dah penat cari kerja. Maklumlah, dah lepas SPM kan. Penat cari kerja. So alhamdulillah dah 5 tempat saya dah isi borang semua. Dan ada total saya pergi tadi 7 tempat lah, 7 tempat. 2 tak ada. Kita ambil bawah 18. Yang lain semua dah ambil. Dan yes, dah 5 kedai atau 5 pekerjaan dah saya dah apply lah. Ada isi borang semua. So ni tadi curry puff jong ni, saya tak tahu lah apa pasal nama dia jong. Lupa nak tanya akak tu. Tak apa, kita biar lantakkan akak tu. So ni perisa apa? Ayam. Ayam.
Sekejap eh, tunggu cendol. Yes, cendol. Cendol dah sampai, cendol. Haus tak bagi saya rasa-rasa tu cendol lah. Haus lah, tak tahan lah. Macam ni rupanya rasa cari kerja kat luar yang tak ada kerja tu lah. Aduh. Bismillah. Padu babe. Itu padu babe kan? Padu babe, padu babe studio. Okay, cerita balik pasal curry puff jong ni. Okay. So size dia macam ni. Boleh lah kenyang kot kalau makan. Ni size dia, curry puff jong. So kita try ya. Bismillah. Dia punya tepung rangup, boleh dikatakan rangup. Inti dalam dia, macam mana bagi korang tengok inti dalam dia. Boleh tahan lah banyak dia. Boleh tahan inti banyak dia. Ini perisa ayam. Rasa ayam tu dah ada. Dia ayam ni ayam macam kentang rasa dia. Macam kari pak kentang. Tapi dia cakap ni kari pak ayam. Tuah kena game kot dengan kak ni. Tapi ada rasa ayam juga sikit-sikit. Cuma rasanya kalau kari pak kentang tu kan dia ada rasa macam macam kari sikit kan. Tak tahu lah. Tapi dia rasa macam kari sikit. Oh, dia campur kari ayam dengan kentang. Dia campurkan sekali. Begitu rupanya. Lima pekerjaan saya minta. Okay. Lima pekerjaan. Ada kedai yang dia memang memerlukan pekerjaan. So saya rasa macam wah ada chance ni nak masuk kan. Lepas tu ada pekerjaan tu yang dia cakap dah full. Tapi dia cakap nak isi borang, isi je tak apa. Tapi dia dah full. So macam mana pun tak tahu. So ada yang kosong. Dia memang memerlukan pekerjaan. So okey lah, ada peluang lah pekerjaan. Cendol ni memang padu. Tengok lah cendol. Merecik awau. Padu. Tapi kalau lipat boleh dah sejuk sikit lah. Kau ni dah petang kan. Pukul 5 lah. Dah nak pukul 5 lah. Dia macam dah lemau. Bukan lemau. Sejuk sikit. So apa yang saya boleh ulaskan, so dalam jangka masa yang saya tengah tak ada kerja sekarang ni, saya akan cuba dah buat daily vlog. Mungkin satu cabaran daripada saya untuk buat daily vlog. Cuba mencari konten pada hari demi hari, insyaAllah kalau ada. Padu lah juga inti dia. Kira tebal lah juga inti dia. Sedap pun sedap. Ya, dah penat. Hari pukul 2 lebih tadi. Dah pukul 5 saya kerja. Oh. Tak larat boy. Lepas tu malam ni, kita ada game badminton pula malam ni. Malam ni kita ada game badminton. Okey lah gang, saya rasa saya nak habiskan keripap ni. Lepas tu saya nak end dulu saya punya vlog hari ni. Atau saya end sekarang. Okey, terima kasih kerana menonton. Saya rasa video saya cukup sampai di sini saja. Kita berjumpa lagi di esok hari. InsyaAllah daily vlog akan ada. So, stay tuned. Kau nampak saya punya jari ni. Kau nampak sini. Kau tekan button ni. Nanti ada keluar besar. Kau tekan situ, kau tekan subscribe. Kepada yang belum subscribe. Kepada yang dah subscribe, jangan lupa untuk share kepada rakan-rakan anda. Semoga kita berjumpa lagi.
Hilir Mido. Assalamualaikum.